Kosong tiga boleh sih. Alan Turing boleh sih. Mission failed. Sompat. Alan Turing left sih. Hei, tadi bully terbully. Bully? Entahlah. Orient... Apa tu? Sick and oriented ke mana? Himak! Pergi sini, Ri. Siapa? Alan Turing lah. Lol. Dia fikir nak buat comeback lah. Oh. Mission accomplished. Memang aku defuse je lah. Tidak kisah. Bila aku bunuh dia? Hei, kena bunuh pun bangga. Eh, nak apa cakap sorry lah. Ngaca kan. Alah, T tak ada orang jaga. Bagus. Semua pergi tank. Semua ada kakak hari kan? Ha? Bagi nama kakak. Aku tak kira mana tu, mana dia orang. Grenade! Oh, stop dengan AFK. Makit, makit. Putih! Mission accomplished. Dia buka ni. Cool girl. Life. Biasa. Hanat lah. Miss dia tadi. Aku jauh. Nampak sikit ke. Tak siap hari ni. Terima Mana tu?
Echo Ancient. Siapa nice. Tu? Osman Ancient tau lah. Di atas tadi, atas tadi. Hari? Atas dengan bawah. Bantui bagus. Tak kena lah. Bastard ah, kata yang pula. Budi tu kempo. Dia dah ada kotak tu mana nak kena. Eish. Tapi Rosmah lagi handsome. Woi. Ramai saya stop dia lagi. Gimak lah Gimmy. Dia tahu. Dia claimo. Elri 2 dia tembak ni. Pegang pula aku. Nah, Najib ni lambat lah. Apa? Tan Sri Najib ni. Apa sahaja. Kem. Kena pun. Duduk kena bom. Nak jauh pula. Jauh Dori. Ni. Ui kena dekat eh. Baik je. Ni bom dia. Ni bom dia. Masih ada house top dia. Double kill. Eh, baik. Ultra kill. Apa yang kau gelak hari?
Balik dah, balik dah. Dah, dah balik dah. Hui, sharp Harry. Kan? Nasib. Taklah nasib, aku sharp lah. Sharp Harry, bidik lah. Ada Harry kan nampak ni. Mana? Ha ha ha. Weh, ha menipu. Menipu. Menipu aku dah nyorok dah. Mission accomplished. Ping berapa? Kita lima. Masih sharp eh Rosma. Gila apa budak ni. Lemak guys. Jori jori jori. Jori. Shotgun lah. Oh, sebab aku sedikit ah. Tak tugi. Mati juga. Tak asal. Dia aku. Macam tu je. Belu kot. Mission accomplished. Alamak. Alamak, lupa nama. Ada Ri? Ada. Tak apa, tak balik. A bomb has been planted. Salah tiga. Dia kena kepala eh? Headshot. Aku tengok macam dia kena kepala. Mission failed. Alah eh. Dia kata backup lah. Apa lagi santai. Andai si Najib backup. Bodoh lah ini. Kau main peri 70 ingat aku tak sedar ke kau bunuh. Ha? Ingat aku tak sedar. Hai, main-main pun tak boleh. Tak boleh. Aku nak kena serius juga. Serius lah. Aku dah tak ada apa-apa lagi dah naik. Ni lah main tu, waste deck tu. Satu star kan tu? Apa? Eh, waste deck tu satu star? Bunga. Bunga? Mana-mana? Alah, tak nampak. Mission failed.
Uy, flash. ¿Por qué no eres? Flash. ¿Por qué? Tak lah. Tak tahu saya flash tiba. Apa yang belakang aku ni nembak tadi lah. Macam mana? The wheel on the bus. Hmm? Eh, ramai lah aku nak bunuh. Banana. Wey. Wey, bunuh diri sini. Kebal. Sama seorang tadi. Kau ni krik ke mah? Kopi lah. Kau ada CDF? Main SMG pedih tu. Dia ada weapon apa lagi lah? Tak tengok pun. Dia ada banyak weapon lah. Aku lupa nak online dia yang OBTG tu. Belum buka ah. Dia ada weapon apa? Weapon apa? RK tadi kan? RK. Tak ada. Mission failed. Hey. Kalah dua ring. Aku main seorang dua ring. Macam tak tahu buat apa. 8-9. Okay, santai betul. Babi lah Kimi. Kimi jibai kan, tengok live. A bomb has been planted.
accomplished. Accomplished. Dia. Hey. A bomb has been planted. Babi sekali dua. Beda. A bomb has been planted. Lah. You know.